Le Ménaferry, la voile. Ada bazar dekat Labuan ni. Berhampiran dengan nampak bangunan besar tu. Sebanyak, nak cari barang, nak cari kat sini lah. Kampung air juga dekat Labuan. Dekat sini kita mesti taksi kot. Abang-abang cipat mata boleh beli kan. Berhampiran dengan bazar tadi ada UTC dekat dua dekat dua. Ada barang-barang Labuan ni, t-shirt semua macam ni.
Sampah banyak ni. Jangan, saya terima. Promo kedai. Ambil gambar kedai. Mana you punya nombor? Nombor kedai mana? Ini je lah, Labuan Butik ni.